Rock and Rio, SPM akan bersiaran uh, di Bukit Kairah uh, Equestrian Resort pada 17 Disember 2022. Uh, cuti sekolah ini manfaatkan ruang dan masa anda untuk bersama anak-anak dan uh, dikabarkan destinasi-destinasi popular tempatan sudah pun mula mendapat permintaan sehingga 100% uh, booking ataupun tempahan. Jadi untuk cakap lebih lanjut, cuti sekolah merancangkan sektor pelancongan. Sekali lagi saya bersama dengan uh, tidak asing bagi kita Tuan Uzaidi Udanis, Presiden Persatuan Pelancongan Domestik Malaysia. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. Lira, dari JB Lira. ni ya. Ya. Dari, dari dari JB tu. Ah ha, dari JB pagi tadi sampai. Okey tapi itu pun <laughs> flight pun dah fully book eh. Fully book dan ramai <laughs> saya tengok saya saya sungguh gembiralah dengan mm -hmm. sambutan rakyat Malaysia eh okay. melancung dalam negeri. ya ini yang saya amat terharulah mereka menyokong hmm. penggiat-penggiat industri pelancongan pada terutama sekali cuti sekolah. Okey ini kita nak cakap ni tuan. Uh, cuti sekolah dah start lebih kurang 3 minggu. Ya. Yeah. Uh, katanya em um, di mana sebenarnya destinasi yang sudah mendapat tempahan yang luar daripada jangkaan ataupun 100% sekalipun Ya, soalan itu soalan bagus. Sebenarnya hmm. saya pun uh, kita target untuk dua tiga tempat saja. Langkawi, yeah. Pulau Pinang, Pulau Port Dickson. Tapi bila saya tengok lihat data, eh, hmm. saya rasa uh, banyak orang uh, tempat-tempat. Terutama di desa-desa, hmm. di homestay, di kawasan-kawasan yang kita tak pernah tahu pun. Eh, yeah. Memang penuh dengan pelancong-pelancong. Hmm. Saya dapat tahu Bagan Datuk pun penuh dengan pelancong. Uh, setiap wow. hari lebih kurang 20-30 bas ke uh, Bagan Datuk. Hmm. Uh, sebabkan hmm. ada tempat-tempat yang menarik. Eh, seperti Sky Mirror. Hmm blue tier dan juga apa ni sunflower taman-taman hmm. taman sunflower kalau kita ambil apa orang sekarang ni orang kata apa, OOTD ke eh. hmm. OOTD kita ambil gambar hmm. ke so macam kat <laughs> Netherlands dekat Belanda kan tapi hmm. sebenarnya dekat bahagian Dato ah ha, itu dia jadi jadi tempat-tempat ni kita haruslah lawat dan ha, dan dalam negara dan jika kalau boleh kita melawat dengan keluarga kita okey tapi kan saya tengok trend uh, pelancongan yang baru sekarang ni bukan hanya pelancongan di kawasan pantai, bandar ataupun destinasi popular tetapi ramai yang sudah mula untuk pelancongan um, lebih kepada forestry, lebih kepada flora dan fauna dan inap desa sudah pastinya uh, laris. Jadi uh, bagaimana perkembangan ini tuan melihat satu produk destinasi pelancongan yang baru sudah mula terbit dalam negara kita ini. Di ya, antara perkembangan yang terbaru eh terutama hmm. selepas Covid eh sebelah pandemik ni ya. kita tengok rakyat Malaysia ni dia lebih gemar hmm. pergi dalam hutan bersama-sama uh, dengan family kemah, Sekarang Kemah pun ada glamping, secara hmm. mewah ah, secara mewah. Da dan uh, dan tak semestinya pergi tempat-tempat jauh. Hmm. Kalau kita pergi tempat dengan Kuala Selangor, dekat Fraser Hill, on the way Fraser Hill, ada ada air, air terjun tu. Saya tengok ramai uh, family ah uh, melawat situ dan juga di KL ni 20 minit daripada KLCC. Ada kemencah hmm. dengan air dengan boleh makan dekat tepi sungai, dalam sungai, boleh makan dalam sungai. Uh, kambing golek, ini adalah hmm. satu pengemah ataupun uh, pengalaman ataupun experience yang kita jarang lihat dan saya rasa lebih ramai lagi rakyat Malaysia dia gemar dalam kita punya aset yang banyak terutama hutan-hutan negeri ya di seluruh ya. negara yang boleh kita nikmati dan ini adalah masa yang sesuai untuk kita nikmati okey tapi uh, tak terlalu terlambatlah untuk kita menempah ataupun membuat tempahan pada ketika ini cuma saya difahamkan hmm, um, pakej ataupun voucher-voucher untuk tempahan uh, sudah sold out ataupun yeah. laris. Uh, <laughs> kongsikan yeah. tuan situasi. Uh, pihak MITA, kita yeah. bekerjasama dengan pihak Tourism Malaysia ya, yeah. uh, di bawah agensi, uh, di bawah kementerian MOTEC ya, di mana kita uh, mengadakan kempen-kempen. Yeah. Dah berapa kalilah kita mengadakan kempen-kempen menggalakkan rakyat Malaysia melawat uh, dalam negeri, melawat yeah. domestik. Dan, uh, uh, saya rasa apabila kita melancarkan kempen-kempen uh, itu -kempen dalam satu dua jam tu habis voucher dia. Abi, voucher juga dengan. Terima kasih kepada uh, pihak Kementerian Kewangan yang telah memberi uh, satu rancangan untuk rakyat Malaysia untuk melancung dalam negeri. Jadi, tapi kita kita haraplah uh, rancangan ini, dipanggil kita kita uh, kita hmm. teruskan untuk tahun depan supaya rakyat Malaysia boleh merancang. Merancang ni amat penting ni. So, yeah. Eh, yeah. Jangan kita hari ini nak pergi, hari ini nak, <laughs> nak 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 <laughs> apa nak tempat lah, itu harga maut lah kita panggilkan. Hmm. Jadi kalau boleh kita rancang untuk tahun depan dan tahun depan ini banyak lagi tempat-tempat yang kita boleh uh, terokai. Okey, kalau tahun depan itu lokasi mana yang mungkin dicadangkan oleh pihak MITA tuan. Eh pihak MITA kita sentiasa mencari tempat-tempat baru. Hmm. Saya pun belajar banyak daripada TikTok ni. Memang okay. macam-macam daripada OOTD dengan video-video. Hmm. Jadi tempat tu kita tengok lihat semenda dia boleh sustain Kita tak mahu pelancong-pelancong datang situ buang, buang sampah. Hmm. Ha, kita kena kutip ya dengan pihak-pihak berkuasa mem, ha, menambahkan pembelanjaan Jadi kita kena tengok lihat semenda tempat tu sustainable. Lah. Sustainable tu sustainability tourism ni very important. Amat penting untuk kita supaya kita boleh jaga alam sekitar, kita boleh jaga uh, apa nak uh, tambahkan pendapatan ataupun ekonomi setempat tu. Ha uh, biasa. Hmm. So, ekonomi uh, dipanggil rural tourism ni kan amat penting. Ini salah satu langkah yeah. untuk kita, uh, apa, kita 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 eradicate uh, poverty hmm. uh, kemiskinan uh, dan uh, tourism ni antara antara yang industri yang boleh semua boleh libat bukannya travel agent saja, bukannya hotel semua daripada pak cik dia, mak cik, daripada abang, daripada adik, daripada kak long, semua boleh libatkan diri dalam industri pelancongan tak semestinya jadi travel agent tetapi berbagai-bagai produk yang kita boleh tunjulkan untuk industri industri yeah. pelancongan dan saya saya apa yang amat tertarik dengan cruise development eh cruise tourism development gimana okay. kapal kapal sekarang dah ada di Port Klang Okay. dan setiap hari kita pergi mana-mana, merata okay. pergi polis pergi pergi Port Clark, eh pergi ke ah, ni, Langkawi, hmm. pergi Penang. Saya harap semua rakyat Malaysia ni ambil peluang ni hmm. untuk kita nikmati di kapal mewah. Hmm. Ha, dan mungkin mungkin bukan sekarang, mungkin kita boleh boleh gancang untuk tahun depan. Kita yeah. nampak uh, kapal cruise Genting Dream kalau tak silap. Ya yeah, betul, di, di Pulau Pinang <laughs> ada berlabuh di Pulau Pinang. Yeah. Hmm pecutian krus juga satu pilihan yang menarik pada ketika ini. Jadi, apakah banyak pilihan krus ataupun pilihan-pilihan pecutian krus yang sedang ditawarkan pada ketika ini? Ya, sebenarnya, negara kita ini apa, dikelilingi hmm. oleh laut. Eh. Jadi, hmm. harus kita mempunyai banyak ha, pilihan untuk krus. Hmm. Dan saya dapati syarikat krus pun akan menambahkan kapal tak lama lagi. Okay. Sekarang satu kapal, kapal tu kita dah boleh dapatkan lebih kurang 4000 apa ni passenger satu satu kapal tu. Besar okay. tu lebih kurang 19 tingkat, 19, 19 tingkat. Wow. Macam satu bangunan tu pergi berlayar laulah. <laughs> Jadi macam-macam ada situ dengan hmm. timpak lah dengan ada macam-macam kemudahan dan inilah satu saya rasa satu apa ni percutian yang bagus untuk family, hmm. family bonding, dia kita paksa family-family kita datang kita berinteraksi ya <laughs> tak adalah tak payahlah main-main bergantung internet internet pun tak ada situ jadi kita ya. main kat tengah-tengah laut tu hmm. bonding dan ini satu pilihan yang sangat-sangat sesuai untuk family jadi inilah masa yang sesuai mm boleh pergi ke destinasi uh, ya pelabuhan Klang Melaka, Pulau yeah. Pinang, Langkawi pun ada juga yeah, eh. Yeah. Um okey, cuti sekolah ni mungkin uh, agak spesifik dan juga menarik, lebih khusus kerana percutian yang melibatkan keluarga. Kalau mungkin percutian untuk mereka yang bujang ataupun backpackers itu lain. Jadi bagaimana untuk percutian yang melibatkan keluarga ini uh, boleh uh, bukan saja memanfaatkan keluarga tetapi perlu dirancang awal supaya setiap anggota keluarga itu boleh menikmati percutian sepanjang cuti sekolah ini. Tuan. Ya, sekarang ini selepas uh, pandemik ini, hmm. dah, semua benda dah berubah. Ya cuti sekolah pun dah berubah. Jadi kita sebagai family kita agak susah sikit lah nak merancang sebab cutian pun agak berubah kan. Dan kita bercuti anak tak bercuti. Jadi kalau boleh kita minta lah pihak kementerian kementerian pendidikan untuk kita tengok kita relook balik lah. Revisit balik lah percutian-percutiannya. Bila percutian tu sama dengan dengan sekolah dan bapa pun boleh cuti sekolah sama cuti sekali, mak pun cuti sekali dan juga mungkin anak-anak yang kolej pun boleh pergi cuti sekali. Jadi kita selari selari kan kita boleh rancang. Rancang -perancang perancangan ini saya saya beritahu tadi amat penting dan uh, dengan adanya uh, perancangan ini kita boleh uh, mengadakan satu family bonding yang lebih kerap lagi family bonding very important percutian hmm. ini untuk family bonding supaya kita kadang-kadang kita tak tahu hmm. anak kita uh, setahun uh, tunggulah kita kan kita kata tunggulah tahun depan untuk cuti tengok-tengok hmm. dah 3 tahun dah 5 tahun dah 10 tahun tengok-tengok dah 18 tahun dah boleh mengundi dah jadi <laughs> jadi tak pergi cuti lagi jadi yeah. saya, saya haraplah saya gesa semua rakyat Malaysia keluarga Malaysia jadikan aktiviti Melancung dalam negeri ini satu aktiviti yang kompasri, hmm. harus yang wajib untuk mereka, uh, mereka sama-sama dan juga berbelanja dan ini akan menyumbangkan ekonomi negara hmm. uh, setempat, terutama sekali di family ataupun di desa-desa. Yeah. Uh, tapi tu ada uh, keluhan mungkin um, pelancong tempatan berkenaan tentang ya ada satu tempat tu kalau dah dah viral dah tular daripada harga murah tiba-tiba mencanak naik harganya selepas popular dan juga dahulu langkawi pernah um, dikritik oleh oleh pengguna uh, kerana peniaga-peniaga di langkawi menaikkan harga makanan sesuka hati sehingga membebankan pelancong tempatan malah hotel-hotel tempatan juga digesa oleh uh, pelancong tempatan supaya janganlah harga itu terlalu international teri sangat bagilah ruang kepada pelaju tempatan. Yeah, yeah. Apa mungkin kerjasama yang dilakukan oleh pihak Mita untuk melihat isu ini lebih mendalam tuan? Sebenarnya Ismail, uh, ini adalah cabaran baru lah untuk kita hmm. eh. Uh, kita mempunyai kadang bila uh, semasa Covid tu ramai pekerja-pekerja yeah. dah dah berhenti. Hmm. Uh, banyak kapal kap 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 terbang tu tak boleh ...tak boleh terbang lagi. Dan juga bus-bus pun tak boleh lagi. Masih lagi nak perlukan maintenance. Kapal terbang lagi pula. Dia bukan boleh start engine ni terus terbang. Kan? Dia kena maintain, dia kena macam-macam. Jadi kebanyakan kapal terbang tu masih lagi... ...belum lagi terbang. Jadi ini akan mengakibatkan kos yang tinggi. Dan kita faham rintikan ataupun aduan pihak-pihak pengguna... ...ataupun pihak-pihak pelancong. yang mengatakan harga agak mahal. Sebenarnya kita mempunyai pilihan. Banyak pilihan. Itu sebabnya tempat-tempat lain. Di homestay ada tempat-tempat di kawasan-kawasan yang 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 desa yang cantik-cantik yang cantik, tetapi belum lagi terkenal hmm. kita gunalah tempat-tempat tu janganlah pergi satu tempat tu pergi ke tempat yang popular tempat masa itulah yang nak nak pergi masa itulah juga nak apa kan Memang nak mahal. membeli kan jadi hmm. itu akan jadi harga mahal jadi kita sedang mencuba mengatasi cabaran-cabaran ini -cabaran sebagai pekerja-pekerja hmm. yang saya harap dengan dengan kementerian yang pihak kerajaan baru ni kita tengok lihat masalah pekerja yeah. jadi kita jadi hospitality ataupun tourism memerlukan pekerja untuk uh, untuk memberi servis yang bagus. Jadi saya harap hadap kita uh, sama-sama bersama dengan uh, kementerian bersama dengan menteri baru eh yang saya rasa mempunyai pengalaman yang luas eh terutama antarabangsa dan juga uh, dalam uh, perniagaan eh, Kita tengok lihat bagaimana kita boleh atasi pekerja ni, masalah pekerja. Bila-bila masalah pekerja ni kita boleh uh, kita boleh uh, memberi servis yang bagus dan uh, bilik pun tak tak payahlah tunggu sampai pukul 3 petang baru nak masuk bilik. Ni siapa <laughs> nak kemas bilik sama nak kemas katil ni kan? Uh, kena ada orang kena Betul. kemas katil. Jadi pekerja memerlukan pekerja, bukan robot. Robot tak boleh kemas katil. Hmm. Jadi inilah salah satu cabaran yang kita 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 harus tandangi. Kita jangan sembunyi. Kita tengok apa masalah kita boleh apa ni solution yang short term dengan long term mungkin short term ni kita boleh bawa pekerja-pekerja asing dan mungkin long term ni kita boleh cari lebih lama ramai lagi pekerja-pekerja uh, tempatan untuk kita melahirkan apa ni pemimpin-pemimpin uh, industri pelancongan dan hospitaliti. Ya. Yeah. Cakap pasal isu kemas katil hotel ni <laughs> saya pernah lihat ada satu iklan hotel dia menawarkan harga murah tetapi uh, pengguna ataupun uh, pelanggan mesti mengemas Katil ha, sebab itu <laughs> Sampai begitu sekali Itu lah cabaran itu Utama sekali itu ha. untuk kita Itu cabaran -taw -taw dan juga tawarannya lah. uh, Kita lihat eh, um, uh, Industri penerbangan juga turut uh, bergerak rapat Dengan industri pelancongan Lebih-lebih uh, lagi cuti sekolah Kalau dulu kita ada AirAsia, Malaysia Airlines Malindo, uh, Firefly dan sebagainya Tapi kini kita sudah ada My Airlines Ada juga Scoot untuk Singapura Dan sebagainya Dan ura-ura uh, Sarawak juga mungkin akan hadir Dengan satu airline yeah. yang baru Jadi bagaimana kehadiran Airline dan juga um, industri penerbangan yang lebih rancak ini akan memungkinkan uh, pilihan yang lebih banyak dan murah untuk pelancong pelancong tempatan. Ya, yeah, baik in, industri penerbangan negara kita hmm. telah mencapai ke, ke kategori satu yeah. yang telah dianugerahkan oleh uh, pihak berkuasa di Amerika. Ya. Hmm. Ini satu uh, perkembangan atau pencapaian yang sangat baguslah. Uh, quality service dengan security airport airport kita udara kita sangat. Sangat bagus lah, kategori ya. satu berbanding dengan negara, negara lain. Jadi, dan kita juga harus kalau boleh kita galakkan usahawan-usahawan tempatan hmm. untuk mengadakan syarikat penerbangan sendiri. Dan baru-baru ini ada syarikat penerbangan yang, yang penerbangan baru yang memberi boleh memberi satu offer tawaran yang bagus untuk rakyat Malaysia untuk melancong dalam negeri pergi Sabah, pergi Sarawak. Kadang-kadang kita tengok Sabah pun kadang-kadang tak realistik harga-harga airfare. Hmm. Kita kena tarik. Jadi, saya amat, amat teruja lah apabila yang amat berhormat Premier Sarawak mengatakan, mengumumkan ada satu airline untuk negeri. Ini satu kemudahan, satu lonjakan, satu game changer approach di mana beliau tahu, beliau faham syarikat penerbangan ini bukan untuk keuntungan Yeah. keuntungan syarikat tapi keuntungan negara terutama keuntungan negeri apabila ada penerbangan ada accessibility ada connectivity maka banyaklah ramailah kereta pelancong-pelancong yang boleh datang ke situ hmm. ramailah pelabur-pelabur datang ke situ dan ini akan jadi dynamo, dynamo effect untuk negeri Sarawak saya rasa Sarawak adalah satu negeri yang negeri contoh untuk mereka mengadakan apa mempunyai syarikat penerbangan sendiri dan kami di pihak MITA sungguh menyokong walaupun orang kata ini projek-projek mewah omega tidak ini projek semestinya harus untuk untuk mereka mengadakan connectivity daripada seluruh negara ya yeah. Kita harapkan harga murah tapi tidak menyidai pelanggan di lapangan terbang. Ah, yeah. <laughs> <laughs> Itu yang kita harapkan. Yeah, betul. Uh, cuma persoalannya, um, ya yeah, satu lagi, uh, mood pengangkutan untuk ke pulau-pulau juga uh, amat popular. Dan ramai yang mengharapkan uh, perkhidmatan bot-bot laju, feri-feri akan dapat dikerapkan dari semasa ke semasa. Seperti mana keluhan untuk ke Langkawi. Uh, difahamkan pada ketika ini, empat empat feri mungkin ke yeah. Langkawi dari tanah besar dan juga untuk ke pulau menarik seperti Pulau Tioman, Pulau Perhentian dan sebagainya. Jadi apakah cadangan untuk memberi kemudahan ataupun kekerapan kepada perkhidmatan bot ini memungkinkan lebih ramai pelancong di kawasan pulau-pulau ini? Ini sebenarnya betul. Ini sebenarnya cabaran-cabaran baru di mana kita dah dulu tahun, tiga tahun ya. Eh, tidak tengok, tengok lihat kemudahan-kemudahan terutama daripada JT-JT. Hmm. Dan kita tahu JT kalau Pelis tu mempunyai cabaran yang besar terutama lumut tu ada eh, dan selut tu tak boleh kapal pun tak boleh masuk ferry yeah. tak boleh masuk jadi ini adalah satu cabaran yang baru saya rasa dengan adanya kerajaan baru ni kita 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 yakinlah hmm. dengan menteri baru yang berhormat Datuk Seri Tiong ya Datuk hmm. tengok lihat dan juga Datuk Seri Datuk apa ni apa ni Anthony Wong yang menteri pengangkutan kita lihat duduk sama tengok macam mana kita boleh selesaikan ini uh, selesai uh, masalah yang bukannya boleh selesai sekelip mata uh, tapi kena rancang dan saya rasa Langkawi harus uh, kita patut ada satu penyelesaian ataupun satu uh, jeti yang baru uh, untuk kita uh, mengangkut atau kita kita memberi kemudahan pengangkutan uh, pelancong ke Pulau Langkawi. Ini addition of the flight lah. Uh, hmm. Jadi ferry amat penting untuk kita dan juga uh, boat-boat pelancong pun harus ditengok lihat semasa mereka ni berlesen dan kadang-kadang takut apa-apa terjadi -apa itu masing-masing musim -masing musim -masing hujan ni kau tak apa kan masing-masing tunjuk um, blame shade eh hmm. jadi kita tengok lihat um, sama ada boat tu e dengan dengan life jacket dengan apa uh, dan baru-baru ni saya pergi ke Pulau Pinang tu kita tengok Pulau Jerjak hmm. uh, kita pulau pulau uh, dengan dua tiga pulau situ lagi memang cantik Hmm. dengan dengan kemudahannya bagus dan saya amat terima, apa ni, teruja apabila pihak kerajaan, kerajaan negeri Propina mengatakan ada ferry ferry apa ferry apa ni taksi taksi ferry ah hmm. uh, di ni taksi laut Uh, yang akan diadakan tak lama lagi. Ini satu-satu kemudahan satu-satu satu, -satu uh, yang boleh kita tarik lebih ramai pelancong. Yang kita lihat dan juga bukan hanya naik kapal terbang tetapi dengan, dengan menggunakan feri-feri dengan dengan juga dengan bot-bot yang hmm. yang berdaftar. Itulah kita perlukan kerjasama daripada kerajaan negeri juga untuk mempromosikan produk pelancongan masing-masing. Kita sedar maklum di peringkat kerajaan negeri setiap uh, negeri mempunyai uh, tourism agency masing-masing macam Selangor Tourism, yeah. Pinang Tourism, Sabah Sarawak dan sebagainya. Jadi uh, bagaimana tuan melihat ini pentingnya untuk kerjasama bukan sahaja di peringkat persekutuan tetapi bersama dengan pihak kerajaan negeri dalam mempromosikan produk pelancongan masing-masing dan juga memaparkan produk pelancongan masing-masing. Uh, industri pelancongan ini industri penting. Hmm. Jadi semua orang kena tahu. Semua ya. semua orang kena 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 apa kena kena ya abla kena admit lah yang industri panjungan industri yang penting negara Arab Arab Saudi ya akan belanja 800 bilion US dollar dalam masa lima tahun untuk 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 memposisikan Saudi Arabia satu destinasi yang yang sangat popular bukan hanya untuk umrah dengan Hajj pilgrimage tapi untuk semua orang jadi kita tahu industri panjungan sangat penting jadi saya harap lebih apa yang di bahagian ini industri ...state tourism yang lebih aktif, agresif. Saya tengok ada dua tiga agresif, sangat agresif. Dan uh, banyak lagi negeri-negeri yang harus uh, lihat jangan comfort zone. Yeah. Uh, kita sekarang dalam keadaan yang baru, zaman okay. yang baru. In fact, di negara-negara eh, terutama negara Amerika... ...bukannya negeri tourism saja, uh, state tourism saja ada... ...tetapi bandar-bandar. Uh, okay. Kita tahu ada Las Vegas Visitor Convention Bureau. Mm. Kita ada Los, Los Angeles. Dia, akan, dia sebenarnya... Kita zoom, kita zoom ke uh, bandaraya, zoom ke tempat-tempat uh, supaya setiap PBT mesti ada cawangan ataupun department khas untuk tourism yeah. uh, dan bekerjasama dengan uh, dengan pihak industri uh, pelancongan. Jangan yeah. kerja silo saja kan. Kena bersama-sama dengan pihak industri pelancongan supaya kita boleh mengangkatkan setempat atau uh, destinasi tempat tu ke, ke ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Ya, yeah. tapi um, ada sahabat-sahabat kita bertanya untuk destinasi honeymoon terbaik di mana <laughs> sekarang ni mm. glamping pun dah jadi honeymoon tempat <laughs> tak <Lain laughs> macam ni dengan hutan-hutan lah. dengan <laughs> dengan, hutan -hutan, dengan mm. apa kan dengan sungai tu Jadi yeah. sebenarnya tempat Malaysia ni mempunyai banyak tempat yang mm. kita kata honeymoon honeymoon apa honeymoon place, lah ni mm. jadi cruise pun boleh dijadikan honeymoon cruise ni kan dan juga hutan-hutan dan, dan bawah bawah ini saya pergi ke Sedim mm. eh, di mana kita ada rafting tu rafting tu memang kalau boleh dengan dengan baru kan Macam ni ah, Dia punya <laughs> Dia punya Dia punya <laughs> <laughs> Dia Aksi-aksi lah Itu pun jadi boleh jadi Animun ni okay. tempat animun Okey okey Secara kesimpulannya tuan uh, Mungkin uh, Untuk cuti sekolah ini Dan juga mewakili pihak Mita Apakah harapan mungkin Untuk melihat sektor pelancongan Terus dirancangkan Dan juga mempromosi Produk-produk pelancongan tempatan tuan Ya Pertama sekali terima kasih Saya mengucapkan terima kasih Pada rakyat Malaysia hmm. Kerana sentiasa menyokong uh, Pihak industri pelancongan Tempatan Dan saya, saya haraplah Lebih ramai lagi mencuba uh, eh, Meneroka tempat-tempat Tempat-tempat uh, yang baru dan memberitahu pada kami apa-apa cabaran apa-apa cadangan apa-apa yang boleh penyelesaian untuk kita bergerak sama industri panjungan ini bukan hanya hanya untuk kita untuk travel agent saja untuk hotel saja tapi untuk semua dengan adanya industri panjungannya yang lebih lebih bagus lebih tingkat maka ekonomi negara akan tingkat dan ini akan menambatkan uh, ringgit Malaysia apabila demand ha, demand of ringgit Malaysia lebih tinggi kita nak tarik lebih ramai lagi pelancong dan saya dapat dapat tahu kita semalam kita berbincang dengan apa ni embassy China mm -hmm. kemungkinan kita akan bersedia untuk pasaran daripada negara China. Ini adalah satu okay. pasaran yang besar untuk kita dan kita harus bersedia. Semua orang akan jadi uh, t -t apa host yang bagus. Saya haraplah hmm. uh, semua bersedia untuk menye uh, untuk menerima pelancong-pelanungan antara masa tapi sebelum tu kita melawatlah uh, negeri kita dulu. Janganlah okay. pergi ke tempat lain. Melawat negeri kita dulu, hmm. negara kita untuk kita tahu uh, negara kita lebih lebih lanjut lagi. Ya, masanya untuk cuti-cuti Malaysia. Cuti -cuti Betul eh. dekat je. Okay. Ya, betul. Itu yang penting. Uh, kita kalau nak paling dekat, boleh pergi ke Nismilan. Kuala Pilah pun ada lokasi menarik juga. Uh, ada ni, air terjun dekat Kuala uh, Pilah. Uh, ataupun pergi pergi ke Rembau untuk glamping. Sebab apa? Uh, Tuan Uzaidi, selepas ini kita nak ke cerita pagi Nismilan. Terima kasih Tuan Uzaidi Udanis, uh, Presiden Persatuan Pelancongan Domestik Malaysia. Minta bersama dengan kami, melancurlah dalam negara dan marilah kita cuti-cuti Malaysia. Seperti yang dikatakan tadi, kita nak